السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikiman dirahmati Allah Subhanahu wa taala marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan mengucapkan syukur kehadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita masih lagi berada pada ayat yang ke-87 daripada surah Al-Maidah. Allah berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ينبر bermaksud. wahai أورا أورا ينبر إيمان جنة كمو حرم كان benda-benda yang baik-baik yang telah dihalalkan oleh Allah bagi kamu dan janganlah kamu melampaui batas pada apa yang telah ditetapkan halalnya itu kerana sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang melampaui batas muslimin muslimat yang dirahmati Allah semalam telah saya terangkan serba sedikit berkenaan dengan ayat ini termasuklah beberapa riwayat berkenaan dengan sababun nuzul atau sebab penurunan ayat ini dan mari kita lihat Apakah yang menjadi seruan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang beriman dan seperti biasa yang pernah saya beritahu bahawa apabila ayat itu dimulakan dengan ya ayuhal ladina amanu wahai orang-orang beriman maka apa jua yang dinyatakan selepas panggilan itu sama ada berbentuk seruan atau uh, suruhan maupun larangan ia merupakan sesuatu yang menjadi tuntutan keimanan terhadap orang-orang yang beriman dengan erti kata orang-orang yang beriman perlu menunaikan perlu melaksanakan tuntutan-tuntutan tersebut sama ada suruhan ataupun larangan bagi membuktikan bahawa iman mereka adalah iman yang benar muslimin muslimat yang dirahmati Allah pada frasa la tuharimu janganlah kamu mengharamkan ia bermaksud janganlah kamu beriktikad wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu beriktiqad dalam mengharamkan apa yang Allah halalkan bagi kamu dalam berbentuk apa juga perkara-perkara yang baik dengan kamu berjanji terhadap diri kamu untuk tidak melakukannya atau tidak memakannya atau tidak mengambil manfaat daripadanya maka maka maksud jangan kamu mengharamkan di sini bukanlah semata-mata dengan meninggalkan sesuatu kerana kadang-kadang manusia itu meninggalkan beberapa perkara yang baik ataupun makanan yang baik dengan sebab-sebab yang dibenarkan contohnya kerana sakit atau kerana tidak serasi atau atau tidak tidak suka semata-mata maka ia tidaklah menjadi kesalahan tetapi perkara yang menjadi fokus dalam maksud la tuharimu di sini ialah i'tiqad ber uh, beriktiqad ber, berpegang bahawa perkara-perkara ataupun makanan-makanan yang baik ini wajib ditinggalkan dan seseorang itu berjanji kepada dirinya untuk meninggalkan makanan-makanan uh, atau perkara-perkara yang yang at-tayyibat tadi. Dan dimaksudkan dengan at-tayyibat di sini ialah perkara-perkara yang mendatangkan kelazatan, yang baik, yang halal, yang mampu untuk memberi tenaga kepada badan manusia, yang mampu untuk membantu manusia untuk berjihad fi sabilillah sama ada dalam bentuk makanan ataupun minuman dan termasuklah juga pakaian-pakaian yang cantik dan sesuai maka ia bermaksud wahai orang-orang yang beriman kepada Allah dengan iman yang benar janganlah kamu mengharamkan ke atas dirimu apa jua bentuk kebaikan perkara-perkara baik yang Allah telah halalkan bagi kamu kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menghalalkan sesuatu bagi kamu melainkan terdapat padanya manfaat-manfaat yang banyak faedah-faedah yang akan membantu kamu dalam urusan agama kamu dan urusan dunia kamu muslimin muslimat yang dirahmati Allah pun begitu Allah menyatakan pula wala ta'tadu ta janganlah kamu melampau sebagai suatu penegas terhadap larangan sebelumnya dan maksud at-ta'di di sini ialah melampaui batas-batas yang telah disyariatkan yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala sama ada suatu tindakan yang berlebih-lebihan ataupun tindakan yang terlalu kurang daripada yang sepatutnya ataupun tindakan yang mengambil atau menjejaskan hak orang lain atau apa juga tindakan yang bersalahan yang berlawanan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala <tid> innallaha la yuhibbul mu'tadin Sebagai suatu justifikasi terhadap larangan tersebut iaitu sesungguhnya Allah tidak suka terhadap orang yang melampaui batas iaitu janganlah kamu wahai orang-orang beriman mengharamkan ke atas diri kamu sesuatu yang Allah halalkan janganlah kamu mengharamkan wahai orang-orang beriman terhadap diri kamu sesuatu yang Allah halalkan berupa perkara-perkara baik makanan-makanan yang baik minuman-minuman yang baik pakaian-pakaian yang baik tapi janganlah kamu melampaui batas-batas yang telah ditentukan sama ada melampauinya atau berlebihan ataupun dengan mengurangkannya atau dengan mengambil sesuatu yang telah Allah haramkan ke atas kamu kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak suka kepada orang yang melampaui batas iaitu batas syariatnya dan melampaui batas sunnah dan petunjuk nabinya sallallahu alaihi wasallam muslimin muslimah yang dirahmati Allah. Marilah kata marilah kita lihat ayat yang selepasnya iaitu ayat yang ke-88 daripada surah Al-Maidah. Allah berfirman, A'udzu billahi <tell> minasy syaithanir rajim. Wa مِمَّا mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ yang bermaksud dan makanlah daripada rezeki yang telah diberikan Allah kepada kamu iaitu yang halal lagi baik dan bertakwalah kepada Allah yang kepadanya sahaja kamu beriman muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala setelah Allah melarang orang-orang beriman daripada menghalal daripada mengharamkan sesuatu yang telah Allah halalkan lalu Allah berfirman wa kulu mimma اللَّهُ halalan tayyiban وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ Dan kata-kata perintah atau suruhan pada Wakulu dan Makanlah di sini adalah untuk menunjukkan keharusan. Dan setengah ahli tafsir mengatakan menunjukkan ia perkara yang sunat. Dan ada juga dalam kalangan ulama' mengatakan perintah di sini bermaksud lilwujub iaitu menunjukkan kewajipan. Kerana menjadi suatu kewajipan ke atas orang-orang yang beriman agar tidak meninggalkan apa juga perkara yang telah diharuskan Allah Subhanahu wa taala dengan begitu sahaja kerana tindakan meninggalkan perkara itu termasuk di dalam mengharamkan apa yang Allah halalkan maka ia bermaksud dan makanlah wahai orang-orang beriman daripada rezeki yang halal yang baik yang telah Allah kurniakan kepada kamu dan limpahkan ia ke atas kamu Wattaqullahaladzi antum bihi mu'minun Dan bertakwalah kamu kepada Allah Dengan menjaga dirimu Mengawal dirimu daripada setiap perkara Atau melakukan setiap perkara yang mendatangkan murka Allah Dengan kamu memastikan dalam hal yang berkaitan makanan kamu Minuman kamu, pakaian kamu dan, se dan semua keadaan kamu Sentiasa mematuhi syariat Allah subhanahu wa ta'ala dan sentiasa mematuhi arahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun seruan untuk makan di sini bukanlah semata-mata makan yang kita faham tetapi bermaksud menikmati segala bentuk kebaikan yang telah dihalalkan Allah. Maka termasuk di dalamnya makanan yang halal, minuman yang halal dan segala yang termasuk dalam apa sahaja yang halal. ...yang menjadi keseronokan dan kegemaran manusia. Maka digambarkan dengan perkataan wakulu dan makanlah kerana makan itu merupakan suatu bentuk kenikmatan yang utama bagi manusia. Dan merupakan suatu yang menjadi uh, tujuan utama ataupun menjadi perkara yang paling bermanfaat yang paling diinginkan oleh manusia untuk menjamin kelangsungan hidupnya di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan lebih hebat lagi apabila Allah menyatakan dia dalam ayat ini, mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, iaitu Allah memperincikan bentuk sesuatu yang baik, sesuatu yang indah yang sepatutnya dicari oleh orang-orang yang beriman yang menjadi keseronokan dalam hidupnya sama ada dengan memakannya atau meminumnya atau apa juga maka Allah menyatakan beberapa perkara berkaitan dengannya iaitu mim razaqakumullah daripada apa yang Allah berikan rezeki kepada kamu seterusnya Allah kata ia adalah sesuatu yang bersifat halalan iaitu halal dan bukan yang haram serta tayyiban sesuatu yang baik bukan sesuatu yang buruk ini memberi maksud kepada kita bahawa apa juga tindakan kita ataupun apa juga perbuatan kita dalam menikmati apa juga rezeki yang Allah Taala berikan kepada kita. Apabila kita sedar bahawa yang diberi itu adalah rezeki daripada Allah. Sesuatu yang kita nikmati itu adalah pemberian rezeki datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada berbentuk makanan ataupun minuman ataupun yang lain-lain dan rezeki itu pula sifatnya adalah sesuatu yang halal yang Allah halalkan bukan yang Allah haramkan dan kita pula menikmati sesuatu yang yang baik tayyiban bukan sesuatu yang buruk maka apabila ketiga-tiga ini menjadi perkara-perkara yang kita nikmati sepanjang hidup kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala maka jiwa sanubari orang-orang yang beriman akan merasa tenang akan merasa lapang dalam perbuatannya itu dan seterusnya akan membawa dirinya untuk bersyukur kepada Allah yang memberi rezeki yang telah dinikmati oleh kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah akan saya jelaskan lagi dalam pertemuan yang akan datang. Aku lu qauli wa astaghfirullahal azim li wa lakum. warahmatullahi wabarakatuh.